Alright guys, sekarang bersama saya adalah Ampang Pom Model. Ha, kita ada Datin Sri Maria Farida dan juga Kak Lina Pom Pom. Hello. Ha, hari ni kita ada Aidil dan juga Zarul. Ha, diorang kena main game 1, 2, 3. Nampak macam mudah kan? Tapi sebenarnya tidak. Sebenarnya akan menguji minda anda. Jadi adakah anda sudah bersedia? Yes, ya. Ya, betul? Ya, alright. Okay. 6 jam tadi terangkan kan? Okay, kita mulakan. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1
ataupun model laju sikit eh. Okay, dia macam lama. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Yang mudah tadi kita dah cuba, tapi sekarang ni kita nak tambah lagi kemudahan dia ya. Kali ini nombor 1 tak disebut, kita buat gesture saja. Ya. 1 kita jangan sebut tapi kita snap. Okey, sebagai contoh. 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3
one ke? Ini adalah one. Tapi one kita tak boleh sebut. Kita snap saja. Ini orang sebelah kena jawab. Two. Okay, 3, 2, 1. 2, 3, 1. Tu. Dalam. Oh, maknanya one tak sebut. Yes. Oh. Okay, sorry, Two, three. Two, three. Two, three. Two, three. Two, three. Two, three. One. Eh. Susah kan? Hari ini kita tambah lagi susah di mana satu dengan dua. Kita tak cakap. Satu, dua. One, two. Tepuk tangan. Okey, contoh. Three. Okay. Boleh. Okay. Senang okay. Je, babe. Senang. Okay, boleh. Okay, mula. Three. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Nampak mudah tapi sebenarnya susah. Susah bukan? Inilah kalau suruh top model buat macam ni lah. Gayalah. Gaya je lebih hablam kan tu. Okay? Good job, guys. Dengan saya Zarul Hussein dan... Saya Aidil Aziz. Saya Maria Farida. Dan saya Kak Lina Pompom. Jangan lupa saksikan... dalam The Sherry Show, Be Yourself. Bang!